Bu, kota. Ah, besapur. Yo teh. Ala rasa. Loro kopi nah. Terul, kami campur teh. Tanya mana lagi, Mat? Aram kok mulai YouTube aja tak nengok sekarang. Pasti. Tanggih deh ya perlu sekali kis. Sengkak. Doni bu. Potong gelisah. Beka, beka tu lian je. Beka, beka. Ara pergi. Thank you.
joki yang jatuh. Rul, harap rul. Hah? Sehat tu. Derma tanang biasa ni. Alhamdulillah sehat guys. Kiki. Thank you.
telepon lah. Rekam. Kau tak tahu kalau si demuran tu. Awas kalau dengan tenda. Kopolan. Ya ampun.